viral pasal sate ikan bandaraya yang dalangnya daripada kami jugalah orang yang dipertanggungjawabkan buat sate ikan bandaraya tu di kalangan kami juga saya dan rakan-rakan adakah ikan bandaraya ni boleh dimakan ataupun tidak selamat dimakan ataupun tidak orang cakap kenapa tak buat kempen besar-besaran cakap ikan ni boleh dimakan supaya nanti senang orang cepat-cepat tangkap cepat habis ok, ada sebab kenapa kita tak buat jadi eh kenapa kita tak buat kempen besar-besaran salah satu dia eh kita tahu ikan bandaraya ni dia hidup mampu hidup dekat kawasan air yang sangat-sangat tercemar ataupun kotor eh longkang-longkang parit tu semua cuba bayangkan kalau kita buat kempen besar-besaran kata sati ikan bandaraya ni sedap boleh dimakan macam ni sekian-sekian lah datang pula saya ni otak nakal kan adik ah, kemenda raya kat longkang depa mak aku ni longkang tu pula memang longkang hitam air ni memang tercemar kan memang kita tahu boleh buat bisnes ni kan saya pun nak ambil ikan bandaraya tu dekat longkang pari hitam tu yang busuk kotor tu saya jadikan ikan bandaraya tu jadikan sate jadi saya jual confirm laku sebab apa kempen tu dah berlaku besar-besaran lah. orang semua tercari-cari jadi viral lah trending time tu kan so orang semua nak dapatkan ikan bandaraya punya sate jadi dekat situ lah kita nak elakkan lah keterjaminan makanan tu sebab Ikan-ikan yang mampu hidup dekat kualiti air yang sangat rendah Dia akan ada satu kandungan logam berat ataupun mercury dalam kandungan badan dia Itu yang kita nak elakkan lah Kecuali kalau dekat sungai-sungai ataupun perairan air yang kualiti air dia terjamin, yang bersih, yang selamat ha, Itu tak apa Tapi dah jadi komersial kan Orang dah tak peduli dah benda tu Ini semua duit je ni tepi jalan ni ha, Itu yang kita tak nak lah Kedua, kita tak nak perkara yang sama berulang lagi. Apa yang saya cakap ni kenapa? Macam ikan talapia. Ikan talapia ni kita tahu memang boleh makan apa semua tapi hakikat dia dia adalah spesies invasif dan juga ikan yang tak boleh dikontrol dia punya pembiakan. Jadi kalau kata dah jadi komersial, saya tak nak nanti kita tak nak nanti ikan bandaraya ni sama macam ikan talapia. Lambakan dia terlalu banyak. Tapi hakikat dia sekarang memang macam tu. Dah pun dah terjadi kan. Tapi kita tak nak jadi dia jadi double lagi. Ah ha, itu yang kita tak nak lah. Okey, jadi ada juga yang cakap, okey kalau tak boleh buat sate, buatlah kan boleh buat baja ataupun uh, pelet makan ikan. Yes, jawapan dia memang boleh, tapi again kita tak commercialkan lah. Sebab bila dah orang tahu boleh buat baja apa semua, dia sama aje macam yang kita buat sate tu. Orang ambil ikan-ikan tu dekat apa? Longkang-longkang air, air yang tercemar lah eh. So dia buat baja. And then bila baja tu sorry, ikan tu ada kandungan logam berat dengan merkuri yang tinggi. Bila jadi baja, dekat baja tu pun akan ada tau logam berat dan merkuri tu. Dan bila diguna pakai dekat pokok cili lah. And then pokok cili tu berbuah, buah cili. Saya tak cakap saya, buah cili tu akan nanti akan ada kandungan logam berat tu. Sebab itulah kita tak gembar-gemburkan ataupun tak komersialkan secara meluas. Boleh buat tapi dia ada cara dia. Contoh macam ikan buntal lah. Kita tahu kalau makan, mesti maut mati punya kan. Tapi ada juga yang boleh makan. Sebab apa? Dia ada cara dia. Ha, so macam tu lah istilah ada untuk ikan bandaraya kalau nak digunakan lah. Kalau dekat Jepun tu kan memang tahu kan ikan buntal kan. Kita tahu kalau makan mesti mati punya. Tapi ada juga restoran ataupun individu yang boleh dibenarkan buat jualan tu boleh dimakan. Sebab apa dia ada lesen yang dah dikawal oleh pihak tertentu. Maknanya dia under control lah. Ha, so sama lah macam ikan bandaraya. Nak buat baja, nak buat pele, nak buat apa-apa produk makanan boleh. Tapi perlu ada kawalan. Cuma saya percaya kita dekat orang Malaysia ni tak terkawal benda tu. Ha, jadi kan ada yang nakal-nakal macam kami, macam saya lah. Eh. Saya tak nak cakap orang lain. Saya tengok oh, ni ikan ni baik ni, banyak kat longkang rumah aku ni. Pada longkang rumah saya ni hitam air ni. So memang saya ambil, saya buat duit. Ha, kita kita tak nak berlaku. Saya jamin benda tu takkan dapat kawal. Ha, jadi sebab itulah kita tak lakukan kempen-kempen yang seperti, seperti itu tetapi kita kontrakan kempen-kempen macam kita bagi insentif kepada rakyat uh, contoh oh rakyat macam wakil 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 politik pula wakil rakyat pula saya kan? <laughs> maksud saya kita bagi dekat rakan-rakan lah okay? jadi dengan kerjasama kerajaan negeri dan ada juga syarikat-syarikat swasta yang besar syarikat korporat dia sumbangkan satu amount duit ni amanahkan kepada kami untuk jalankan satu kempen. So kempen apa? Itu yang dengar istilah sekilo seringgit. Ah ha, jadi kat situ yang kita nak galakkan orang tangkap bukan galakkan orang tangkap sebab nak makan tapi tangkap untuk keluarkan saja dan kita bagi reward sekilo seringgit dan ikan-ikan tu kita ambil kita buat pelupusan secara kawalan supaya tak terlepas dekat tangan orang yang ambil kesempatan nak buat macam-macam eh. Ha, itulah salah satu kempen yang negara Malaysia kita buat lah. Jadi eh, bila korang bagi komen dekat social media, buatlah itu, buatlah ini, lebih baik itu, lebih lebih baik ini. Semua tu kita dah buat dah. Dan semua tu kita dah buat terperinci apa semua. Ada alasan-alasan tertentu kenapa ada yang kami buat ada yang tidak buat Jadi apa yang kami dah buat ni Macam sekilo seringgit Itu adalah alasan Ataupun uh, Perkara yang paling efektif lah Dan paling selamat Dan yang paling senang untuk kita kawal Kenapa kita wujudkan sekilo seringgit Kalau kita letakkan lima ringgit Okey dia ada topik ni eh? saya sambung sikit Orang cakap seringgit tak wala Kenapa tak lima ringgit Okey saya cakap eh Kalau kita letak lima ringgit Dia dah jadi satu fenomena Orang akan ternak ikan tu semula Sebab Oi, ini boleh buat duit ni Boleh supply lima ringgit kan So dah jadi ternak semula. Jadi kami ni sebagai foundation lah yang base asal ni kita wujudkan fenomena seringgit segilo. Jadi kalau ada tycoon-tycoon dekat luar sana dia nampak macam apa yang kami buat ni boleh buat. Contoh eh, oh diorang kata dia boleh buat baja. Okay, dia pun nak buat. Jadi dia tak boleh nak lawan sebab kami buat bukan untuk untung. Jadi kita dah lock dekat pasaran Malaysia. Siapa adikan? Hantar kat kami, kita bayar RM1. Kalau dia buat RM5, dia tak boleh dah. Sebab apa tahu? Kami buat RM1, kami mampu hasilkan baja, kami mampu hasilkan pelet makanan dan kami boleh bagi dekat orang. Dia kalau buat RM5, dia tak boleh. Sebab apa tahu? Sebab dia ada kos-kos yang lain apa semua. Jadi dekat situ, kita dah matikan harga pasaran. Kalau kita letak ada demand RM5, nanti dah orang lain ternak pula ikan tu kan. So jadi dekat situ kita dah matikan fenomena tu mindset orang ikan bandaraya ni sekilo singgit sekilo singgit. So dekat situ selamat lah. Jadi kalau orang nak ternak ikan tu pun dah tak berbaloi. Sebab kos nak ternak lebih mahal daripada seringgit kan. So biarlah orang nak dapatkan ikan tu daripada kawasan-kawasan yang dah dah tercemar daripada ikan bandaraya ni lah. Dah sungai-sungai yang yang dah ada tu. Ha. So salah satu dia lah. Jadi kalau korang ternak ikan tu tak berbaloi pun kalau korang nak jual balik dengan harga RM2, RM3 Sebab apa tau kos nak bela ikan ni lagi tinggi daripada jadi sebab tu lah kita gunakan RM1 sekilo tu untuk di perairan utama siapa dapat hantar kat kita kita bayar immediate berbanding kalau korang nak ternak apa semua memang tak berbaloi lah ha.